Semarang Aidilfitri Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur Kita bersama-sama memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu SWT Kerana dapat bersama-sama hadir pada hari yang cukup bersejarah ini Selamat datang maju ucapkan kepada Yang Berhormat Menteri Pastinya juga Diri Hormat dan juga para tetamu Ke Semarang Aidilfitri Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur 2025 Yang diadakan pada hari ini Khamis 17 April 2025 bersama dengan 18 Syawal 1446 Hijrah. Di sini ini tidak terlewat bagi majlis mewakili pihak Jabatan Wilayah Persekutuan, DBKN dan juga agensi mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf Zahid dan Batin kepada para tamu jemputan yang dapat menyantuni majlis yang diadakan pada hari ini. Pastinya majlis yang diadakan merupakan platform terbaik bagi mengeratkan hubungan silaturahim semua pihak berkepentingan termasuk juga komuniti komuniti setempat dalam menyemarakkan semangat perpaduan dan juga semangat Malaysia Madani. Jadi untuk makluman di kenamaan dan juga para tetamu, pada hari juga turut akan dilangsungkan penyerahan wang sumbangan berjumlah RM200 melibatkan hampir 500 orang asnaf di wilayah Setiawangsa Kuala Lumpur yang diraikan yang melibatkan anak-anak yatim, warga emas, ibu tunggal dan juga golongan OKU yang mereka juga bagi golongan-golongan kurang berkemampuan. Dan pada program-program yang dilaksanakan oleh DBKL, Datuk Sri Norida, Ketua Pengarah, Datuk Wanda, Datuk Sri Maimunah Datuk Fadlun, Presiden Perbadanan Putrajaya, CEO Perbadanan Labuan, Cik Sukuran, Tuan Syed Kamal Usaman, Pemusi Mawib, Datuk Rusti, Ketua Polis Kuala Lumpur, Your Excellencies, Ambassadors, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam Malaysia Tamanya alhamdulillah syukur kita terhadap Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah dan kurnia pada pada tengah hari ini kita dapat bersama-sama dalam program Semarak Aidilfitri 2025 edisi Kuala Lumpur. Di bar-bar ini kita telah adakan di Labuan dan hari ini Kuala Lumpur dan insya-Allah 24 hari bulan di Putrajaya pula. Tahniah kepada semua yang terlibat dalam menjayakan signature program wilayah persekutuan ini. Ya uh, ini program kita bersama rakyat. Saya pun kesempatan pada hari ini untuk mengucapkan selamat Hari Raya Anil Yang Minam Aidil Wan Faizin, Maaf Zahir dan Batin Jadi kepada semua syawal ini bukanlah hanya sekadar satu lampang kemenangan kepada umat Islam Tetapi juga ruang untuk kita mempertahukan dan mempererakkan kasih sayang dan kukuh Serta Masa yang sama memperteguhkan azam kita Jadi pada hari ini Selain daripada kita meraihkan uh, Hari Lebaran Dalam masa yang sama kita akan teruskan Dengan agenda uh, Seperti tahun yang lepas juga Itu agihan wang uh, zakat Berjumlah 200 ringgit uh, Kepada 500 orang eh? 500 orang uh, Penerima dari kalangan uh, Anak-anak yatim, asnaf pajak eh? uh, bajar tahfiz dan mereka-mereka yang memerlukan di Kuala Lumpur ini dan ini sebenarnya adalah satu simbol kepada keadilan sosial dan juga hasil daripada pengurusan bagi urus sistem zakat yang telus Baik, terima kasih kepada Mawik yang mana selapan tahun memberikan kerjasama kepada kita sebagai rakan strategik dan kita juga tidak lupa mengucapkan ribuan terima kasih jasa Khair kepada para pembayar zakat ya, eh, di wilayah persekutuan ini. Hadirin sekalian, sepanjang dah, sepanjang bulan Ramadan yang lalu dan juga Syawal ya, aa, kita tahu bahawa nama di PKR ini sering disebut-sebut menipi di bibir setiap insan bukan saja di Kuala Lumpur Akan seluruh negara. Ya. Tapi terlebih dahulu saya ingin merakamkan aa, ucapan setinggi-tinggi penghargaan saya dan tahniah kepada Datuk Bandar dan juga keseluruhan tim di BKL atas kejayaan mereka baru-baru ini menghancurkan Bazar Ramadan dan juga Bazar Aiden Fitri tanpa uh, penglibatan orang tengah. Jadi ini satu uh, yang luar biasa dan saya kira harus kita teruskan. Ya. Dan Alhamdulillah saya juga mendapat mesej yang uh, banyak juga Dari eh, daripada ramai peniaga-peniaga kita yang terima kasih kepada a uh, apa ni BPKL ya, kerana mereka tak lah perlu membayar uh, harga tapak yang tinggi ya uh, dan uh, alhamdulillah walaupun banyak cabaran uh, dan tekanan serta juga kemahan yang diterima kita tetap kekal teguh dalam melaksanakan agenda reform ini yang mana sepatutnya mungkin telah pun lama dilaksanakan saya juga ingin uh, memaklumkan bahawa uh, konsep pengurusan Bazar Ramadan dan IDPK ini kita akan teruskan uh, pada bazar-bazar perayaan yang lain juga dan ini telah pun kita persetujui dalam uh, mesyuarat majlis uh, Menteri Wilayah yang turut juga dihadiri uh, di hadiri oleh ahli parlimen uh, Kuala Lumpur baru-baru ini. Uh, dari awal lagi eh, ketika saya berada di sini, saya selalu tekankan tentang agenda reform. Ya? Aa, sebagai nadi utama kepada pentadbiran di wilayah Sukan ini termasuklah di Kuala Lumpur ini. Dan saya percaya Kuala Lumpur ini tidak boleh kekal menjadi sebuah kota yang ditakbir secara diaktif ataupun ad hoc atau dengan aa, aa, apa ni lainnya kompro, kompromistik eh, atau ataupun kompromis dalam banyak perkara jadi kita perlu sebenarnya bina satu sistem yang insyaAllah lebih mampan kita tidak mencari kesempurnaan Saya saya yakin eh, tidak ada suatu perkara pun yang sempurna Tetapi kita memilih untuk kita berani uh, membetulkan ya? Dan itu saya kira lebih mulia ataupun lebih baik daripada kita menggunakan sistem yang Mungkin uh, telah terlalu lama dan mungkin juga salah eh? Atau mungkin juga ada entiti, ada unsur-unsur kezaliman Jadi negara kita ini dibina atas undang-undang uh, kita tidak boleh membenarkan sistem bandar ini ditakbir dengan mungkin undang-undang tiga ataupun the law of jungle, tak boleh. Maksudnya yang yang berkuasa menindas ataupun memakan eh, kalau kita ni undang-undang tiga yang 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 berkuasa itu makan yang yang lemah. kita tak boleh. Jadi di saat ini ada juga penjaja yang kita lihat alhamdulillah saya berterima kasih kepada Eh, pada mereka yang Uh, mengikut peraturan eh, membayar sewa, memohon lesen, mengikut peraturan dan juga bagaimana aa, uh, dalam keadaan ini bagaimana mungkin untuk kita uh, boleh membiarkan mereka-mereka yang uh, tidak mengikut peraturan ya? yang mungkin kita lihat berada di sana sini eh, berniaga tanpa tanpa menggunakan lesen jadi bagi saya apa yang salah, tak salah eh? dan kita penting mestilah uh, dari, uh, dari sudut kita sebagai authority adil kepada semua Jadi keadilan itu kita mesti tegakkan Kita tak boleh tanggungkan walaupun kita ni ditohmah, ya, dibenci dan sebagainya Kita kena laksanakan Jadi saya ingin tekankan di sini Prinsip asasnya adalah semua jenis perniagaan di Kuala Lumpur ini perlu ada lesen dan uh, di dan uh, jelas prinsipnya bahawa perniagaan tanpa lesen itu tetap salah. Kita takkan berkompromi dan uh, ruang kompromi ini adalah sebenarnya satu benang halus eh, kepada kerosakan isu tata kelola dan integriti. Jadi kita pun tadi baru uh, pulang daripada menghadiri seminar yang terkait dengan uh, integriti dan juga salah laku ataupun anti rasuah. Kita tidak boleh juga betul ansur dengan unsur-unsur yang orang kata selalu kompromis eh, kepada sesuatu yang salah dan kita perlu berpihak kepada yang benar dan uh, dan bukanlah hanya melihat kepada siapa yang kuat ya. Walaupun begitu saya tak nafikan eh? mungkin ada dalam pelaksanaan kita itu beberapa perkara yang mungkin kelompongan sana sini ya, eh? dalam pelaksanaan kita tetapi insyaAllah saya yakin uh, Jabatan Wilayah Persekutuan dan juga DBKL akan sentiasa melihat kekurangan ini dan menambah baik apa uh, mana yang perlu dan kita akui kalau kita ada kesilapan ya. Sebab itu saya juga minta supaya Datuk Bandar lihat dan semak semula segala prosedur yang berkaitan aa, dengan nak lesen penjaja ini dan semua tindakan pelanggaran yang kita laksanakan. Jadi sekali lagi saya tekankan yang salah tetap salah, kita perlu ambil tindakan penguatkuasaan tidak kira siapa latar belakang dia baik Melayu, baik Cina, baik India, atau asing. kan? Aa, sampai itu adalah mereka yang daripada mungkin orang yang mempunyai uh, industri yang besar atau tukang peniaga di tepi jalan kalau salah tak salah dan kita akan ambil tindakan. Uh, tapi ataupun tindakan itu perlulah berhemah dan kita perlu ada SOP dan saya yakin kita memang ada SOP tapi insyaAllah eh, Dato' Wanda akan, dan tim akan melihat kepada uh, mungkin penambah baikan kepada SOP tersebut. Jadi dalam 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 keadaan-keadaan yang tertentu ada uh, apa yang mungkin kita kena fikirkan dalam uh, untuk kita meletakkan had kepada penguasaan contohnya. Jadi tapi susah juga untuk kita lihat kalau itu but we have to think about it and we do something about it. Eh. Bagi saya kalau kita seseorang penguasa itu diprovokasi, eh, ada provokasi sudah tentu kita ada SOP macam mana untuk kita uh, menghadapi uh, keadaan itu. Ya. Okay. Takkan kita nak biar uh, dan hanya berdiam diri kalau kita dilakukan di, di, uh, provokasi atas kita. Ha, uh, ya? Tapi um, uh, ada juga beberapa perkara yang saya perhatikan Contohnya dia menjadi modal politik eh, Kepada orang-orang politik macam saya dan Dr. Abi Zahid ya. uh, eh. Tapi kita kena sensibel eh, Kena sensibel dan uh, kita kena faham bahawa uh, kita pada masa itu memang sedang melaksanakan tugas eh, Dan mereka itu harus lagi sokong Dalam melaksanakan kerja-kerja mereka jadi naratif-naratif yang tidak baik, naratif-naratif jahat ini yang menggunakan mungkin sentimen agama, ada juga yang menggunakan sentimen bangsa, malah sampai kepada ekstrim ya, eh, menghubut uh, penguasaan kita nak simbah asid dan sebagainya, maka saya rasa itu tidak perlu dan tidak patut berlaku. Jadi ini bukanlah satu kritikan eh? Uh, dan ini bukanlah satu uh, perkara yang yang uh, sudah jadi satu perkara jenayah Naratif seperti ini adalah sangat berbahaya dan boleh merosakkan keharmonian serta tidak sepatutnya lagi berlaku Maka berpada-padalah dalam kita menghukum, apa yang lebih penting nilai dulu apa saja situasi yang berlaku sebelum kita membuat hebahan kepada dia Simpati kita kepada penjaja juga tidak harus menafikan hak penguasa untuk menjalankan tugas mereka Saya tidak kata siapa salah, siapa betul kita telah menyerahkan perkara ini kepada pihak yang berkuasa untuk uh, melakukan siasatan sepenuhnya Tuan-tuan dan puan-puan, mentadbir bandaraya ini bukan satu uh, kata satu drama lah Every time kita nak kena cerita eh? Uh, dan kita nak kena promosi dan kita ke, ke, kena iklankan sepanjang masa kerja-kerja kita eh? Seperti yang Dato' Puan kata, kadang-kadang apa yang kerja yang kita buat itu adalah kerja harian kita Jadi saya minta lah kepada orang ramai jika ada aduan sampaikan aa, untuk kita laksanakan, aa, tindakan maka mulalah saluran yang betul dan kita ada saluran seperti adu KL, SISPA dan sebagainya dan di situ insyaAllah kita akan teliti satu persatu dan pada pembahasan selain daripada kita menegakkan prinsip, kita juga perlu membuka ruang yang luas kepada penyelesaian jadi apakah penyelesaian dalam dalam uh, isu yang saya telah sebutkan tadi InsyaAllah Saya harap uh, di PKR juga boleh Melaksanakan proses pemutihan Yang uh, menyeluruh kepada semua penjaja Khususnya penjaja yang Tidak berlesen ini dan Ini adalah sebahagian daripada Bagi saya pelaksanaan Terhadap inisiatif kestali ini niaga Jadi saya uh, Tunggu sehingga mungkin 4 bulan untuk BKL Pada kan? bulan senior office ini Untuk program pemulihan. Dan kita minta juga kepada Penjaja dan polisian ini tampil Datang kepada DBKL Daftarkan diri dan ikut proses Dan kena faham eh, tidak Semua yang kita boleh berikan lesen. Ada pertimbangan yang mungkin DBKL Perlu melihat kepada keseluruhan ekosistem penjaja Dan cadangan penyesalan yang lebih Strategik dan bukan hanya Berasaskan kepada status quo sahaja Jadi Saya ingin tegaskan Ini adalah ruang pembetulan Bukan uh, Orang kata pengampunan yang mutlak jadi kita beri peluang tetapi selepas ini jika tidak tampilkan diri kita akan ambil tindakan yang tegas Dan kita sebenarnya mahu membantu ekonomi mikro ini juga Supaya ada disiplin dan uh, bukan berasaskan kepada simpati semata-mata Dan kita perlu lihat dalam rangka undang-undang yang lebih jelas Jadi hadirin sekian saya uh, ingin tegaskan untuk menjadi sebuah bandar yang berjaya Bukan sahaja uh, cantik infrastrukturnya tetapi turut adil dalam sistemnya. Dan adil itu pula adalah sebenarnya meletakkan sesuatu pada tempatnya. Jadi Kuala ini mesti ditakbir dengan bersih, cekap dan uh, ada juga unsur-unsur uh, empati eh, atau belas ihsan. Wilayah persekutuan ini perlu menjadi sebuah model kepada tata kelola yang tegas pada prinsip adil pada tindakan dan juga konsisten dalam hal tujuannya dan saya tidak terganjak daripada komitmen ini kerana saya yakin rakyat juga akan sentiasa bersama kita jika kita melakukan sesuatu yang betul maka apabila kita bertindak benar inilah sebenarnya keadilan yang yang ada dalam roh madani itu dan prinsip yang tidak tunduk kepada tekanan dan dasar yang membuka ruang kepada uh, penambahbaikan. Jadi, uh, pandu, pandu ini milik semua, bukan milik sesuatu kumpulan sahaja dan ia akan menjadi rumah yang InsyaAllah selamat untuk semua Apabila kita berani Mempertahankan peraturan Daripada masa yang sama, membuka ruang Untuk penambahbaikan, kita Kita akan menjadi Satu bandar yang jauh lebih baik Dan kita akan tinggalkan insyaAllah Kuala Lumpur ini dalam keadaan yang Baik kepada generasi kita Yang akan datang Jadi, Sekian, uh, sekali lagi Saya ucapkan selamat Hari Raya Adil Fitri, ataupun Allahumma miko apabila kita kepada hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh untuk hari yang indah